Apa kata cuti-cuti ni cuba bawa anak anda berjalan dekat PD Ostrich Park. Dekat sini ada banyak ostrich. Anak anda boleh belajar untuk bagi ostrich-ostrich makan. Dan selain daripada ostrich ada banyak lagi binatang-binatang lain. Lembu ni pun boleh bagi makan kuda dan juga kambing. Ada banyak lagi lah haiwan tak sempat masuk video. Kanak-kanak mesti suka sebab budak-budak suka haiwan. Okay, dekat mana location? Location adalah dekat Port Dickson Ostrich Park.